Bila Man dah habis bercakap ya. Tapi Aira akan bagi dia dulu. Maksudnya dah habis. Man, kau ni sudah panjang mana? Ni, Sulaiman. Man, kita kena rehearsal. Assalamualaikum. Murah batu pahat ni memang murah rezeki dengan sponsor nampak ni. Kita ada Lok Chin hari ni. Thank you. Thank you sponsor Malang Si Putri. Thank you. Hari ni saya mendapat kiriman daripada Thai Street. Yeah. Okey, alhamdulillah rezeki kita dapat Lok Chin dia. Dengan kata Lok Chin kat sini paling power. Jom kita try. Tapi saya nak try best seller dia. Best seller tak ada kat sini. Berniaga ke? Rapatlah sikit. Macam mana? Rapat sikit. Nak rapat macam mana lagi?